يعلمون على ذات الواجب الوجود المستحق لجميع المحامد. Datanya dan Allah yang kita kenal dengan kata lafaz jalalah. Allah itu alamun, ialah nama alalladhi, nama atas zat yang menunjuk atas zat. Allah itu nama yang menunjuk atas zat. Kemudian dikatakan zat mana? Al-wajibil wujudi, zat yang mesti ada. Lagi al-mustahiq li jami'i mahamidi, yang berhak ia akan semua puji-pujian. Dia sajalah yang berhak akan segala pujian. Puji yang sebenar-benar dipuji ialah Allah lah. Allah tu nama bagi zat, itulah. Kemudian wa qawluna al-wajibil wujud, kata kami al-wajibil wujudi ila akhirin al-mustahiti li jami'il ma'ami. Ia kira dua sifat lah tu, zat yang wajib ada, lagi zat yang berhak akan semua puji. Kalau itu kami kata al-wajibil wujud itu ialah, dia panggil kata ta'yinun lil musamma, ya, nak menentukan zat itu musamma yang dinamakan dengan Allah tu. Itu ya zat mana? Zat yang mesti ada, itu nak ta'yin ya. Karena kalau kata alamun lil zat, nama bagi zat, zat mana? Nak menentukan zat yang mesti ada tu. Itu saja. Awak mari al-wajibil wujud tu nak ta'yin, nak menentukan musamma, yakni zat yang dinamakan dengan Allah. Itu je. Awak mari al-wajibil wujud tu la, bukanlah la, bukanlah annahu, bahwasanya qawlana al-wajibil wujud, perkataan kata al-wajibil wujud tu bukanlah min jumlatil musamma, bukan daripada jumlah al-musamma. Mana musamma? Al-maudu'ilah, ia dihantarkan baginya, dia ialah makna bagi kata Allah tu. Bukan daripada jumlah tu. Bukan mana kata Allah tu zat yang al-wajibil wujud semua sekali termasuk dalam maudu'illah bagi Allah. Cuma saya tu nak ta'yin saja ya. Allah tu nama bagi zat, sudah. Begitulah alamah wa ta'yin. Wa illa, dan jika tidak jika tidak, kita nak klik ke mana tu? Wa illa, ay wa illa yakun, wa illa ni, wa illa yakun qawluna tu ta'yinan lil musamma, bal huwa min jumlatil musamma. Dan jika tidaklah perkataan kita al-wajibil wujud tu bukan nak menentukan musamma, bukan ia daripada jumlah musamma, kalau balas tu lah kana kulliyan, nasaya jadilah ia lapa Allah tu lah, lapa jalalah sepanggil Allah tu, jadi kulliyan. Tu dia, jadi kulli apa? Wa huwa alamun syakhsiyun. Padahal dia alam syakhsi, bukan alam kulli. Itu dia. Jadi kalaulah kata al-wajibil wujud itu daripada jumlah sama lagi, jadi dia panggil kata lapa Allah, dia panggil kulli. Kulli wa huwa alamun syakhsiyun. Padahal dia Allah tu alamun syakhsiyun. Alam syakhsi ni hidup pada asal.
Nah, pilih pada asah tarat dia panggil. Bimakna dengan makna alam syafsi ni yang maknanya nak? Bimakna anna majlulahu dengan makna bahwasanya, bahwasanya majlulnya alam tu panggilkan mu'ayyan ditentukan. Jadi ya, sebab apa namanya alam mana bahaya yang menentu akhir musamma ke bahaya yang menentu pada zaidun tentu ya kuat dia tidak masuk hak langkah. Cuma kita tak tahu, tanya dulu awak nama ke saya nama Zaid. Zaid ke alam saksi untuk kita nak reti makna selanjut kita kena murajaah dalam kitab nahwu lah pada cara isim alam dia bicara bahagia isim ma'rifah. Nanti gitu. Tepat dia tu. Kena tengok muqarrar dia. Huraian yang ia sebegitu panjang. Ahilah dalam jaga ilmu nahu. Pada bab jaga ma'rifah nakirah. Bab jaga ma'rifah dan nakirah. Ma'rifah itu terbagi kepada beberapa bagi. Tengok dalam isi alam. Ialah tu. Alam isi bicara. Ada sebut tu. Simbomi. Simbomi. Si'alam. Si'cara. Itu je. Dia itu tapi itu alam ada cara bab cara alam alam tu ada cara alam syakti alam jenis itu panggil ada tu itulah di sini sebagai laluan saja sebagai laluan saja bukan tempat cara ayat sungguh. Di sini dia kata bukan tempat dia kerana tempat kita nak berjaga di sini ialah ilmu tauhid tapi laluan dia panggil. Tak kalah sebut hanin dah, dia tak kira makna bismillah dah, tak kira kita cara ilmu apa-apa pun sebagai laluan tu. Cara sebut dia ambil tabarruk punya bismillah. Dia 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 kata dengan makna bahawa temadulunya madulu bagilah bagilah manusia Allah tu ialah ma'ayyan zat yang ditakyinkan kira khariji. La bukan makna alam syaksi dengan makna tu bukanlah bimakna annahu qamati musyakhasatu berdiri dengannya oleh sesuatu tertentu berkikal bayadi wasbuli putih tinggi adalah panja wahakaza dan begitulah betul dia putih terdapatkah bukan balas tu. Bukan makna alam syakhah makna qamat bihi musyakhasatun bukan sebab apa listihalati zalika makna dia sebab tak nabi nak usul lah kerana mustahil oleh dia itu ay alihi ta'ala listihalati zalika kerana tertegah oleh kemudian itu zalikal mazkur tak ni minal musyakhasat jadi minta jadinya bayat pun itu tertegah mustahil oleh demikian ay alaihi ta'ala habis kalau gitu sungguh pun bila kita buat bahasa dalam ilmu nahu Allah tu panggil panggil alam syafi alam syafi dengan mana madlunya mu'ayyan bila kharij malah tu kalau gitu wala yajuzu an yuqala zalika dan tidak harus bahawa dikatakan begitu. Apa begitu? Tak harus bahawa dikatakan annahu alamun syaktiyum. Tak boleh pun kena kata begitu. Wala yajuzu an yuqala zalika. Tak harus bahawa dikatakan begitu. Katakan annahu alamun syaktiyum. Annallaha tu ataupun kawan Allah kawan Allah bil jalalah katalah. Jadi maksud-maksud ya. Itu alam syakhah tak boleh nak kata begitu malaikat illa fi maqami ta'lim malaikat pada tempat mengajar nak berisi dengan dia kampanye masalah alam pun alam jenis atau alam syakhah tempat-tempat mengajar kita nak kata doa Allah tu lah alam syakhah alam syakhi tak harus nak kata begitu mana-mana lima fihi kerana barang yang ada ia barang fihi bidzalikal qaul pada itu kata itu apa dia barang yang ada padanya itu min fiha mimma la yaliqu daripada beriwahamkan barang yang tak layak ia barang aibihi ta'ala barang tak layak dengan Allah Ta'ala untuk alam syafi taksi ni maknanya safah atau mana safah pada lorat ni waktu yang tercokok
ada asalnya. Tu waktu dia terpukuh. Kalau jadi kita ada jauh, kita tengok benda ni, kenapa? Kenapa dia pergi terpukuhkan? Kogel kok, kayu kok. Ada pun kita tengok di malam, di waktu malam, dia bulat, setback, kita panggil. Nah, bulat berapa curah, kita tengok jauh, kenapa dia pergi terpukuhkan? Dia panggil lagu, dia panggil syaksud. Waktu yang tercokong, dia panggil syaksud. Kalau kita kata Allah tu alam syakti, namun bagi zat yang musyakrah, macam ni wahai yang gitu. Sebab tu pada lain pada petak mengajar, petak nak mengajar, nak hurai kaedah, jangan dia kata pula. Tu supaya juga kita kata masalah ni lah. Dia sabit nak pergengin, tak kena usak pergengin. Kata Allah dia panggil, ada. Allah dia kaki, ada. Allah atas langit, ada. Lain pada tempat mengajar, tu tak boleh waktu baik macam tempat mengajar tu nak misal kata gitu tak boleh. Bapa jalan boleh tak boleh kerana. Ada mengajar, Nabi Suhaib kata tak boleh kata begitu. Kerana memberi wahai kepada orang awal kata Tuhan tu bertempat. Ya. Kalau kita kata Allah datang yang dapat memberi wahai kan Allah zat di sifat ni kata zat yang berjirim begitu wahai begitu. Sebab tu lah pada maqam ta'lim kedai kopi kat tahbir tak kecek dah tu. Tu dia. Ataupun kepada orang-orang tak faham tak boleh tawak meluah kata yang memberi wahamkan. Lain pada tempat mengajar boleh waktu tu kan kedua nak hurai. Jalan sesak begini. Jalan talah begini, hurai-hurai. Tak apa, sabit tu lah. Yang boleh di makam ta'lim tu. Sebab kalau tak mengajar, tak hurai, nak uti mana-mana yang palsu, mana yang betul, mana yang sebenar. Dia dia. Ini pun sebab tu tak boleh kata lah. Lain pada makam ta'lim tu nak kata, Allah tu alam syakhsi. Dia dia. Alam syakhsi. Supa Zaidun alam syakoh namu bagi zat yang tertentu, zat yang tercengok. Ini dua dok cengok nama apa ni? Ini dok cengok nama apa ni? Tengok kita ada dia tanya gitu. Itu dok cengok nama apa tu? Dok cengok tu? Itu lah nama Khali. Jadi Khali alam syakoh. Jadi Allah tu alam syakoh. Datuk di wahai kata zat cengok. Ya tengok. Lalu tu kata dia tak harus kita nak kata macam begitu. Malaikat pada tempat mengajar makam ta'lim ni sudah mengajar. Lima fihi, bakpo tak harus kata begitu. Lima fihi kerana barang illah ya ada padanya. Pada zalikal qaw nak kata annahu alam syakoh. Lapa jalalah alam syakoh. Sebab ada padanya itu saya min iham hamzah qata baca iham min iham melalui wa hamzah baik qaw alif min iham ma daripada memberi wahamkan barang la yaliqu ya tak layak ia barang aibihi sediman barang yang tak layak ia dengan Allah Taala japo ma la yaliqu bi ai minan naqis daripada segala sifat kekuranganlah. Tu dia habis. Tu satu nak usul tu. Kita pun dengan nahu istilah ilmu alam syakoh tu habis dengan zalikat takrir dengan huraian tadi ta'lamu atau tahulah kata annahu bahawa dunia Allah ataupun lamzul jalalah kata Allah tu laisa bukan ia alaman bilgolabah bukan alam bilgolabah. Kita kata Madinah. Madinah ni jenis tiap-tiap bandar tak panggil Madinah. Tiap-tiap bandar dia panggil Madinah. Tapi di Tazlik ke lapang Madinah dipakai negeri ya maklum. Tepat hijrah Nabi SAW dia panggil alam bil walafa. Kalau asal kira Madinah tu bandar Banarha dia panggil Madinah. Banarha yang ada dengan hakim qadinya panggil Madinah. Tak kira lah mana-mana pun panggil Madinah. Bila sebut Al-Madinah dikenalkan dengan Madinah Al-Munawwarah. Hati panggil alam bil ghalabah. Ini Allah Ta'ala tu boleh kita kata alam bil ghalabah. Kenapa? Kerana Allah mustaq daripada ilah.
ilah. Ilahun al-ilah maksud lelak. Ilah maknanya apa? Ilah makna makhluk. Makhluk makna ma'bud. Kalau itu ilah yang disembah. Yang disembah. Sama ada yang disembah tu hak babi, hak-hak benar, tak kira. Mana yang disembah tu ilah. Nah, al-ilah yang disembah. Kalau itu termasuknya segala patung-patung yang jadi sembah oleh kufar, matahari, api disembah oleh majusi, katakan lembu yang disembah oleh Hindu, macam-macam lah, banyaklah sembah atas dunia ni. Kalau itu perkata ilah yang disembah. Sama ada batil, hak tak ada kira yang disembah. Kemudian diistimalkan ilah itu kepada yang disembah dengan sebenar. Imamnya benar, tidak ada mana cahanya Allah jelah. Lepas pada tu buat buatkan hamzah al i itu ilah. Ilah tu maksudnya al ilah, buat hamzah i itu buat hamzah itu di al lah, al lah pasti itu yang al lah, al lah pasti di tafsir Allah. Jadi nama lah tu imam itu dah cukup. Itulah dalam mengaji. Itu dia. Apa al-ilah? Ilah di mana makhluk? Makhluk di makna ma'bud. Mari kita baca aliha. Alaha ya'lahu ilah. Apa kalimah dia? Ilah pasti maksud adalah al-ilah. Makna yang disebut al-ilah buati. Buati ingat al-lah. Allahu Allahu fa idzalah la tumulla idzalah Allahu Allahu lepas tu ditakhim dalam tu bunyi Allah. Ditakhim kan ni. Tapi kalau huruf dulu pada tu bagi bawah macam bismi, ni bagi bawah billahi bagi tarqiq baca dengan itu. Dalam keadaan itu ada juga tengah orang membaca tarqiq semua kelakuan. Bismillah. Lulut. Itu payah sikit tu. Bagi tepel tu. Nak katakan. Nak payah sikit tu. Apa tu bagi tepel. Lillah. Udah tak alhamdulillah. Bukan. Hak tu tabkhim. Hak tertib. Tertib payah sikit. Lillah. Gitu. Rasulul. Payah ni deh. Muhammadur Rasulullah. Gitu. Payah sikit tu. Ayat dia tak ada yang bagi rupiah dia tinggi dah. Tapi ada yang baca Muhammadur Rasulullah. Ayat banyak tertib semua. Bagi rupiah, bagi atas, bagi bawah. Ada pun kita jumhur ni dah. Bila huruf dulu tu bagi rupiah dan atas, maka lam ditafsirkan Rasulullah. Bila dulu bagi bawah ditertibkan. Apa dia? Alhamdulillah. Bismillah. Ada setengah tabkhim sokmu. Bismillah. Ialah alhamdulillah. Alhamdulillah lah. Dia. Dia banyak dia baca alhamdulillah lah. Lama tak ada selamat alhamdulillah lah. Baca bismillah kata dia. Ada dia banyak tabkhim semua. Hak tu kita kena merajaah pula dalam medan qiraah. Habis klik sini pula. Kalau gitu ada apa nama jumhur kata bukanlah Allah itu alam bil ghalabah. Silakan. Ada juga tu. Aku luzalika. Aku kata annahu laysa alaman bil ghalabah tu aku menyalahi hal kauni mukhalifan liman. Aku menyalahi bagi mereka dengan ulama yang za'ama zalika isyarat kata da'ah atau mai dengan za'aman mereka yang sengkok ia akan begitu. Aku menyalahi dia. Allah hak kau begitu tu. Apa begitu? Annahu alamun bil ghalabah. Allah kau begitu. Kau kata annahu wa alamun bil ghalabah. Ataupun kau ni alaman bil ghalabah. Allah kau kata ala apa? Allah tu alam bil ghalabah. Aku menyalahi kau tu. Habis. Wa huwa. Dan ialah Allah itu. Lafzul jalalah ni. Ialah dia panggil Ismullahil A'zam. Dia panggil Al-Ismul A'zam. Nama yang paling besar indal jumhuri ay jumhuri ulama radiyallahu ta'ala anhum. Di jumhur ulama Allah lah dia panggil Al-Ismul A'zam.
yang ada pada hadis. Apabila didoa, apabila berdoa oleh seorang dengan al-ismul a'zam, dimustajabkan doa. Fahamkan kita tak jadi waktu bukti balik ni tak ada usah poh janji dalam hati. Kata siapa berdoa dengan al-ismul a'zam, maka doa tu dimustajabkan. Lepas tu kita bersikir, fahamkan kita berdoa dengan ya Allah, Allahumma, tak ada apa kita kata. Itu bukan punah janji, dia ada ta'liq lagi. Kita balik, kita luput syarat. Mana luput syarat? Kita tak pakai makanan pakai dia. Kita makan makanan haram, minum haram, menyebabkan dia perai taruh dalam perut bagi haram. Jadi kita jadi darah haram. Itu kita minta tak dina. Jadi nak hati bersih dulu. Orang hati bersih, post patah dia. Jadi ya. Waktaran Nawawi itu jatuh waw. Ya waw di waw, tapi ada nampak tu waw tadi. Jadi jatuh lah. Waktaran Nawawi dan telah pilih oleh Imam Nawawi annahu akan bahwasanya apanya? Bismillahirrahmanirrahim. Allah nama Al-A'zam tu Imam Nawawi kata Al-Hayyul Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum. Hayyu Ya Qayyum, Al-Hayyu Al-Hayyu Qayyum. Tu al-ismul a'zam. Itulah Imam Nawawi pilih tu. Apa tu soal? Hagano kita dah berdoa untuk semua lah waktu tu. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Dzal Jalali Wal Ikram, Ya Allah, Ya Rahman. Katakanlah tidak sebut semua tu atas kata kau, kata lapa Allah, ya. Atas kata Hayyu Qayyum pun, ya. Kemudian wa innama takhallafatil ijabatu 'inda du'a'i bihi min ba'din nas. Ni dan hanya ni wa istinaf bayam jawabun amma yuqal ta'alah ditanya agana kita berdoa ni al-ismul a'zam tak dapat, tak terima. Sedangkan janji kata al-ismul a'zam, siapa berdoa dengan yang nak diterima kan? Oh katanya dan sesungguhnya apa dia mungkin oleh terima, tak terima lah, ataupun takhallafan juga terlambat. Ya kalau berdoa al-ismul a'zam ni dia terima selalu. Tu jangan lambat. Wa inna ma takhallafatil ijabatu dan hanya mungkin menyalahi oleh terima ataupun terlambat oleh terima inda du'ai bihi ketika berdoa dengannya dengan al-ismul a'zam sama ada di sisi jumhur ataupun al-muqtar inda Nawawi min ba'din nasi ketika berdoa tidak ijabah dari setengah-setengah manusia itu sebab apa? Kata kejadian itu terima selalu. Tengok tu sebuah apa dia tu? Pak Nabi Sulaiman tanya siapa dia boleh ambil apa dia Sarir Balqis takhta sejak tanah dia hak Raja Balqis tu. Tak kalau Balqis turun tangga dia nak turun tangga mari daripada Sabak Yaman lah. Dia sifat-sifat taruh dalam mahlukah koci letak orang jago apa siap berderu mari nak bertemu dengan Sulaiman. Nabi kata, Nabi Sulaiman kata siapa dalam Yaman ni kuasa nak ambil Balqis itu Balqis tu tarik Balqis tu kau mari sini dengan masa cepat. Katanya di Ifrit, yang Ifrit kata saya atau bangun tak ada duduk apa. Selamat kata ada lagi hak kuasa cepat pada tu lagi. Tu kata saya kata punya Hafiz, kata punya Hafiz dia kata saya lah anak atau klik mah ada tenang. Hal tenang. Nah baik, kalau tidak kata atau tengok pun kalau Nabi Sulaiman tengok gitu mah jopong tetap. Apa tu? Ya doa dengan al-ismul a'zam. Tengok cepat. Kau dah klik, tengok apa klik? Dah.
Allah Ta'ala perintah pada mereka suruh ambil piyaman lebih boleh perjalanan pemari ke bawah tanah itu berkata kelemahan kata inilah ujian Allah Ta'ala berkata aku nak sama ada aku syukur atau apa ini kena uji kalau aku tak syukur pula selama nak jaga kelemahan. Baik ini ayat tak alismul azam orang tahu dengannya bila berdoa terima selalu. Hangan orang tak ada setengah-setengah berdoa tak terima. Itu bukan punah lek jani balik kita ni rusak tak cukup syarat. Li takhallu fi syuruti ijabati. Tu tak kalah pak sabit tu. Kerana mungkin segala syarat. Kerana menyalahi segala syarat terima. Gapo syarat terima? Syarat nak terima doa tu gapo? Bukan semata-mata minta. Allati a'zamha. Yang paling besarnya syurutil lati jadi allati sifat dia syuruti kerana menyalahi syarat-syarat mana tak cukup syarat-syarat terima syarat-syarat allati a'zamuha syarat terima yang paling besar sekalinya ialah aklul halal tu makan yang halal makan-makan yang halal sebab kita makan-makan yang haram. Bila makannya itu ia bukan sekadar makan atau haram, ia daripada cerita pula. Kita makan barang curi, kita makan barang sarang lari haram barang. Ada? Ia bukan diri perbuatan makan itu haram. Bila makan itu bukan kata makan, sudah makan habislah makan. Tapi makan ni tak habis. Duduk lah dulu. Bila dia lepuk, bukan duduk dia. Dia proses lepuk. Kerja pegawai dalam. Nah, alat jentera dalam. Untuk kisah duk gapo hak kisah tu hak ni beri kepada jadi ke darah hak apa nama hak jadi hepah tu waktu baik kan ni jadi ke air kecil jadi ke darah daging subuh tu satu yang kata daging yang tumbuh daripada makanan yang haram ni aku aulanya dah ada dia. Lepas tu kita berdoa tu molek dah lah lapar kita duk guna comel tapi kita tak comel tu dia tak terima. Jano tu jano Nabi janji kata bila orang berdoa ni hak tu diterima seolah lagi kata Nabi bohong jano janji nak terima tak terima kecek bohong janji kena klik balik kita cuma habis dia tak beri kerana cuma doa mu tu molek baca ilmu tu comel tapi hatimu cemar darahmu kotor kerana memakai haram pakaian haram berjudi boleh duit judi beli pakaian beli makanan tu baru tu nampak tu nak cuci kita alhamdulillah habis itu warrahmanurrahim sambung bismillah ada lagi dua perkataan ar-rahmanir-rahim katanya war-rahmanir-rahim kalau kita nak hikayat kita baca war-rahmanir-rahim nak hikayat dalam bismillah kalau tak ada hikayat war-rahmanur-rahim moga mustada di sini dan bermula ar-rahman ar-rahim itu ialah sifat itu dua sifat ma'khudatan mana sifat mana istiwasah lah tu dua sifat yang dua istiwasah kalau kita mengganti dia panggil isim apa tu ar-rahman kita panggil isim apa nama mubalaghah fa'al rahim fa'in amsilatul mubalaghah jadi maksud dia buat istiwasah lah istiwasah tu isim fa'in dia isim mahu'u sifat musabbahah amsiyatul mubalaghah maksudnya buat istiwasah kalau nak panggil kalau itu ar-rahman yang amat murah yang amat kasih sayang ataupun yang kata apa yang pemurah pengasih itu dia panggil dua sifatan yang diambilkan ambil mustaq di segi kelimah dan muga muga rahmat isim fa'il itu penawi sifat apa ismu amsalatul balaghah maksud daripada mustaqa bila mustaqa mari dari asal dari mana maka isi jumhur basri asal kelimah mari daripada masdar lalu kata minar rahmati ambil daripada rahmat rahimah ya rahamu rahmatan mari daripada rahmat
Dia ada buah lembut hati. Orang ada kira hati tak kira orang. Apa jawab orang sebab menata? Orang pangkat hati kita sungguh cajam. Oh, betul nak tengok lepas. Oh, hati kita sungguh. Dia panggil hati kita. Hati kerah sungguh. Orang tulunlah. Tulunlah. Ma'alah. Ma'alah. Ma'alah apapun. Ma'alah tak aku. Aku tak sedapun. Ya Allah. Hati kita sungguh. Kerah sungguh. Orang hati lembut ni. Ma'alah kamu. Kali. Tuhan tak apa lah aku ma'alah. Pastilah kata orang kita kalau kau boleh minta maaf tu Allah kalau suruh semua kau semua kalau hukum boleh semua nak semua nah maaflah macam kita masalah semua kalau boleh semua nak semua kita kerja kita dia minta maaf kau orang lagu tu lah pada yang minta maaf kita rasa tak ada tu tapi dah hati kerah tak ada kesia belah tu dia dia paling kasar rahmat tak apa ilmu tu asal tapi kita nak baca makna tu mustahil asal Allah Ta'ala. Tuhan tu yang kecil yang belah. Apa makna kecil yang belah? Yang lembut hati Tuhan ni. Hah, Tuhan kira ya? Baca saya kau ni pula. Lalu tu rahmah dengan mana ihsan. Tadi tu ada bahara dan jawa kepengenya. Ar-Bismillahirrahmanirrahim itu setengah daripada mutasyabihat. Ya dah ada. Setengah pada mutasyabihat. Karena apa? Karena rahim ambil daripada rahmah. Rahmah makna lembut hati. Lembut hati. Memberi bahan kata Tuhan kira. Anda rahmah dengan mana ihsan apa tadi ibarat daripada ta'aluk kudrat jadi ibarat daripada ta'aluk kudrat yang tanjizi hadis ihsan buat baik makna lazim dia panggil lazim daripada kesian Allah buat baik dia memang lazim dia atau sekali lagi iradatil ihsan. Rahmah dengan mana iradatil ihsan dia panggil sifat zat. Rahmah dengan mana ihsan dia panggil sifat af'al. Karena ibarat kepada ta'aluk kudrat yang tanjizi hadis buat baik, buat baik. Buat-buat ke apa buat? Tak ibarat ke ta'aluk kudrat yang lagi kepada kita bercakap. Manakala iradatil ihsan, iradah yang bertakluk dengan buat. Kalau itu klik pada sifat zat dia panggil. Rahmat mana irada ia bertakluk dengan buat baik maka boleh pada sifat zat jadi ini adalah kebayang la bukanlah rahmat itu bermakna hal asli bukan la rasah bermaknanya atas pada bermakna saat ini tak ada jaga bermakna dia kena tulis ada ia tulis minar rahmati bimakna hadir sejata rupaya so. Dia senang nak tulis bomin ainun rupaya sejata dalam tulisan bimakna al-ihsan kena tulis rupaya lepas pada nun tu pada semua tak pasal tu lah makna tulis rupaya lepas tu belakang la bukanlah bimakna ni dia tulis rupa alih kerana ibarat pada hak dia tulis rupa alih lah. La bimaknaha bukanlah dengan maknanya makna rahmat al-asliyi asliyi sebab ada makna apabila majrur bukan dengan maknanya makna rahmat asli bukan siapa makna asli allazi huwa ni ada yang ialah makna asal pada logat riqqatun fil qalbi itu kata lembut di hati itu makna rahmat siapa ni rahmat lembut hati atau rahmat lah betul kita jumlah ke kesialah rahmat ni kesialah menjelah Tuhan kesia kita kalau Tuhan tak kesia jok kita salahnya dia banyak ni rizal lah dia buat tengok dia tunjuk sekali-sekala dia teruk ke dan dia betul ke kemarahan dia tengok ni dan dia berdohi kemarahan dia kau tengok tu api rumah tangga lah kereta benda lah keluarga lah tu dia berdohi kemarahan tapi dia kesian kesian mana-mana apa makna lembut hati kalau itu lehat tu pasal makna tu mustahil rikotung fil qalbi tu bukan pasal bukan makna tu yang tak tajib tafadzula wal ihsana yang menyebab ia kata tadi menghadapi yang menghalaki ia rekoh lembut hati itu menghalaki ia menyebab ia akan tafadzula kurnia
beri. Wal ihsana buat baik. Jadi hak yang mana lagi? Tersebab daripada lembut hati memberi. Tersebab daripada lembut hati buat baik. Dan mana lagi? Bagaimana ni? Sebab apa kata bukan makna asli? Illa pada kata la di makna hal asli. Rahmat bukan makna asal ni tak. Sebab istihalati zalika. Kerana terteguh oleh demikian, demikian makna hal asli. Tak tentu tak apa. Kerana mustahil, kerana terteguh oleh demikian. Apa demikian? Demikian makna hal asli. Alladhi huwa riqatun kanat ayat panjang. Mustahil itu fi hafihi ta'ala. Mustahil fi hafihi ay fil akli. Maknanya fil akli. Bagi zatnya ta'ala, li zatihi ta'ala. Maknanya kita mustahil pada akal bagi zatnya ta'ala hati mana zat Allah. Pasal makna lembut hati tak boleh dah. Kenapa? Kerana memberi waham kata Allah berjirin, Allah berjirin. Sedangkan Allah laisa kamitslihi syai', Allah walam yakul lahu kufuwan ahad. Kepada akal dan pokok begini bersalahan Allah bagi semua makhluk. Kita akan bertemu di sifat mukhalafah lain sikit dalam diri Allah. Habis kalau kita tak pernah ni, dah kita faham dah makna rahmat itu mustahil daripada rahmat. Rahmat ini mana ihsan dan atas iradati ihsan, bukan mana rizah nanti. Dah begitu faham pun tak pernah. Jadi ia alim sahaja dia. Maknanya baca dulu. Ada sikit dah tapi payah cara itu. Kita nanti sedikit itu dalam payah. Dalam payah. Sekelu ya lanjut tapi payah. Nak. Jadi ni kalau tak pergi jalan mudah 100 kilo boleh lah. Selain 100 kilo. 100 kilo apa? Tapi jalan payah kilo. Ini pun satu barat kita pun dia kata dia payah tu. Nah, nanti banyak tak boleh lah. Sebab yang tu dulu. Ar-Rahmanur Rahim fi haqqihi bima'anal mun'imi. Ini maknanya muhtin au muridi